Setiap kali dia tukar tiang tu, oi, berdegau dah. Okay guys, so dah makan, kita nak bergerak pergi naik cable car. And look at the view, it's so stunning. Kita nak naik cable car tu, nampak tu? Rumah ni macam castle. Rumah tepi jalan pun cantik. So, kita nak naik cable car Zhenovnik. Ini tangga maut ni. Entrance. But look at the view. Okay, kita nak masuk cable car. Woo. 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 Laju gila. Sama. Laju gila ni. Haris Fatih dah dekat Abah. Abah cantiknya pakai kat view kat Abah. Cantik gila. Korang memang kena datang lah Sarajevo. Sarajevo ni memang cantik. Nak naik cable car tak siapa jaga pun eh. Macam lantak kau lah stable ke tak stabil ke. Kalau korang nak tahu, Sarajevo ni dulu Winter Olympic tahun 1984. Yang pasal movie yang pasal bobsled tu. Kalau kau pernah tengok, masa Jamaica. Kat sini lah. So siapa tu Bob Candy ke mana? Dia berlakon yang gemuk. Holy moly, tingginya. Kat bawah ni boleh main ski, nampak? Dia menggelosor kan? Haa, dia menggelosor. I don't wanna. Setiap kali dia tukar tiang tu, oi, berdegau dah. Wah, cantiknya. Wah. Kat sini tempat Mak Salim jemur lah. Kita keluar. Wow. Okay. Ada track pergi bawah. Ada laluan nak pergi bawah. Cantik lah. Takkan dia tak nak keluar. Dia ni malas lah. Dia tak nak keluar. Siapa tak ada gambar aku ni? Cantik benar kat sini. Ada pondok-pondok. Ada food truck. Ui, bapak bestnya kat sini. Terus siapa nak... Tak ada apa. Siapa tak gambar aku ni? Oh, boleh sewa. Boleh sewa sikit-sikit kat sini. Handal. Handal bro. Bawa kereta ais-ais ni handal. Oh, memang parking kat sini. Memang parking kat sini. Diorang naik kereta je. Yeay, Arif datang, Arif datang. Inilah dia, driver week. Ni, bobsled track. Are you serious? Ada bobsled. You have to go down there? Kita kat sini. Jadi kalau nak turun tu, kena turun. Baru boleh ada bobsled tu. Yeah. Oh, Olympic punya ni kat sini. Kita kat sini. Nampak? Tapi. Tapi? Okay, kita nak balik dah. Dia pula turun dulu. Ui, dah ke... Ni tu ni, nampak ni orang berjalan. Dalam list cable car yang pernah Ana naik, ini yang first. Paling cantik. Dan pun paling berbaloi. Berbalo. Sebelum kita naik. Kita naik apa? Kita naik tram. Memang banyak kan masjid dia. Kalau kau nampak yang tercanak-canak tu. Tiang satu tercanak, tiang satu tercanak. Itu masjid dah. Maksudnya ke masjid dia kecil-kecil. Dekat Old Town tu je dah ada 3-4.
yang lawanya, rumah kat sini tak ada snow sebab kena matahari. Rumah sini bersnow sebab tak kena matahari. Goodbye. Kita nak balik kereta lalu Old Town tadi. Tapi I still can't get enough of the view. View dia cantik. Kau bayangkan lah celah-celah pagar ni pun cantik. Kau tengok turun tangga ni pun cantik. Macam tak masuk akal. So ini City Hall bosnya Sarajevo. Oh mak, kemain datin. Snow dia crunchy. Sekarang pun dah tak sejuk sangat sebab dah kena matahari kan. Lepas tu angin pun tak ada, jadi macam boleh jalan 2 km boleh jalan. Cik. Okay guys, so kita orang baru balik and dah penat dah round 1 Sarajevo. So esok kita orang nak pergi Mostar. So jangan lupa like, share and subscribe. See you later.